Okay guys, hari ini saya nak keluar beli barang kejap dekat area Kelampatan ni. Saya tak tahu apa sebab dah lama dah tak keluar beli barang ni. Hari ini hari Jumaat, jadi kita tengoklah apa yang menarik dekat Kelampatan ni. Jom. Okay guys, baru keluar dari Petronas tadi, cari malas sikit. Suasana kat sini okey lah, tak ada ramai mana pun, tapi meriah lah juga kan. Ramai yang keluar isi minyak apa semua. Hari pun hari Jumaat, hari ada yang kerja, ada yang cuti. Jadi sekarang ni kita nak beli barang dapur dekat Fresh Shop Kelampatan. Jadi jom kita pergi ke sana. Okay guys, dah sampai kat Fresh Shop dah. Hari ni nak cari barang dapur sikit. Kita ikut style lelaki membeli belah di pasar macam mana. Biasa kalau perempuan kalau pergi beli barang ni ambil masa yang lama. Jadi hari ni kita nak try beli barang basah paling cepat lah. Style lelaki dalam 10 minit tu anggaran. Kita tengok dalam masa 10 minit tu berapa banyak barang yang sempat kita beli. Jadi kita try, jom let's check it out. Okay guys, hari ni berjaya belanja dalam masa 9 minit 50 saat, tepat-tepat hampir 10 minit. Jadi jumlah semua ni dalam RM46. Okay lah, boleh lah, berjaya kan. Okay, okay, nampaknya kita dah berjaya beli barang dalam masa 10 minit, hampir 10 minit. Jadi inilah Fresh Shop kat area Kelampatan. Hari ni kira ramai juga petang ni yang datang belanja barang. Mungkin sebab hari cuti. Okay guys, saya dah beli barang juga hari ni. Banyak jugalah, dah RM46 beli barang. Jadi kat Fresh Shop ni, area Kelampatan ni, Fresh Shop ni antara pasar raya yang ada dekat Kelampatan selain ada Everjoy. Kita boleh lah untuk belanja kan, selain pada kedai-kedai runcit yang biasa. Fresh Shop ni harga dia boleh kurang, boleh tahan lah, murah jugalah berbanding dengan area tempat lain. Sebab saya selesa dekat area Fresh Shop ni, senang. Okay, 10 minit je belanja barang secara lelaki, berjaya. Okay guys, hari ni tak tahu orang rumah nak masak apa petang ni. Jadi kita makan je lah apa yang rumah masak kan. Apa susah, lelaki ni simple je, tak payah nak pening-pening kepala nak masak, nak makan apa, nak masak apa semua kan. Janji kenyang sudah, betul tak? Okay. Okay lah, terus nak balik ni. Okay, alright. Yes, setapak langkah sepukul. Itulah motto buah pukul yang saya belajar dulu, iaitu belajar pukul awang daik atau RPID. Tapi saya di bawah kelolaan Cikgu Rosman, melalui pertubuhan perawat. Dulu saya ada belajar buah pukul, tapi nanti next time saya akan ceritakan bagaimana perjalanan buah pukul saya, belajar dalam buah pukul. Okay, check it out.